menyatakan komitmen untuk memperkasakan lagi program pertukaran pelajar dengan penganjuran Julung Kali melibatkan peserta dari Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadhilah Yusof berkata program tersebut merupakan komitmen kedua-dua pihak untuk melestarikan agenda integrasi nasional. Buat MOU untuk memastikan bahawa program pertukaran pelajar sama ada Sarawak, daripada Sarawak untuk belajar di sekolah bahasa Mapenuh ataupun sekolah-sekolah terpilih di Semenanjung, dan pelajar-pelajar daripada Semenanjung untuk belajar di sekolah terpilih di Sarawak, dan juga daripada Sabah belajar di Sarawak. Tajaan Yayasan Sarawak ini merupakan satu program yang begitu baik sekali yang disokong juga oleh Petronas, selain daripada integrasi nasional, iaitu untuk kita rapatkan hubungan antara tiga wilayah ini. Ianya dapat memastikan generasi muda kita memahami budaya masyarakat Malaysia yang pelbagai latar belakang. Ini program yang sangat penting, khususnya untuk membawa beberapa mesej yang terkait dengan pendidikan, peluang dan juga memukuhkan ekosistem pendidikan.